Terima kasih Muammar dan juga Norintan yang berada di Bandar Seri Begawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Ya, ada menerusi rampai pagi dari daerah Temburong. Pada kali ini kita akan dapat sama-sama menyaksikan bahan yang telah pun disediakan. Namun sebelum itu ingin kita kongsikan terlebih dahulu keadaan cuaca di daerah Temburong pada pagi ini cerah. Dan apapun juga kegiatan dan aktiviti bis kita pada hari ini mudah-mudahan akan berjalan dengan lancar. Dan ingin kita maklumkan juga yang mana pada hari Rabu 11 November 2020 akan diadakan program tadabbur penyebaran kefahaman makna dan tafsir Al-Quran sempena sambutan Maulidur Rasul bagi tahun 1442 Hijrah bersamaan dengan 2020 Masihi. Ianya akan diadakan di Masjid Batu Apoi daerah Temburong bermula pada jam 8.30 minit pagi. Dan audio seterusnya, apa kata kita terus saja menyaksikan bahan yang telah pun disediakan oleh rakan tugas kita, Nahdlatul Ayumi, mengenai dengan lawatan pendidikan ke Sumbiling Eco Village yang baru-baru ini telah pun diadakan. Kita saksikan bersama. Kira-kira 47 orang guru mata pelajaran Travel and Tourism telah membuat lawatan ke Sumbiling Eco Village, Kampung Sumbiling, Daerah Temburong baru-baru ini. Kehadiran rombongan guru berkenaan disambut oleh pengurus Sumbiling Eco Village, Awang Leslie Chang, yang turut menyampaikan taklimat ringkas mengenai Sumbiling Eco Village. So I encounter a lot of difficulty in the early days. Because when people come down, just like this, now you come here raining, imagine in the boat, raining basah semua. So you want to change the clothes, no place to change. The nearest is Bangga, which is by bus half an hour. Even you drive just now also 20 minutes. So I tell my board man, you know, I said, look, I need to build a toilet. if we don't have a public, we build our own. So my boatman also very generous. They said, okay, I bring you to a place. No? I said, anything near the river so that the boat can night and then toilet and then go back. No? That is what I'm thinking. And then I came here. It's all jungle, hutan. But outside there are more nearer. Lah, no? Then I said, oh, this is perfect. Now orang kampung look at me. Are you crazy? Better don't here lah. Dia hutan, better go somewhere, you know. I said no, here. That's how I started, you know. And then the first building we built is the toilet, you know. It's still the same building. It's concrete. And recently, we just put on the roof. You know? It used to be atap roof only, you know. So the motivation is actually to provide good service to the people, because I have been in tourism for 30 years, and one of the things is services, very important. And then we have to try our best to keep up with their standard, especially when it comes to hygiene, like toilet, like that. You know? So with that is the main motivation. Semasa lawatan itu, guru-guru juga mengadakan sesi soal-jawab bersama pengasas rumah tumpangan tersebut dan seterusnya berpeluang meninjau kemudahan-kemudahan yang ada di Sumbiling Eco Village berkenaan. Seperti berpeluang meninjau kawasan glamping camp, iaitu perkhemahan mewah dan chalet dengan bilik keluarga, bilik berkembar dan bilik khas, termasuk berpeluang menaiki rumah pokok yang boleh memuatkan 2 ke 3 orang. Lawatan ini telah dianjurkan oleh Sekolah Menengah Sultan Hassan Bangar Daerah Temburong yang merupakan ahli subjek Best Committee Travel and Tourism. Tujuan lawatan adalah untuk mempelajari produk dan perkhidmatan yang ditawarkan oleh Sumbiling Eco Village di samping memahami industri ekopelancongan dan inisiatif-inisiatif dalam mempromosi ekopelancongan di negara Brunei Darussalam.
Lawatan ke Sembiling Eco Village ini merupakan lawatan yang telah pun dijadualkan dalam plan tindakan School Best Committee Travel and Tourism dan dikendalikan oleh Sekolah Menengah Sultan Hassan Pangatum Burong. Dan seramai 56 orang guru telah pun terlibat dalam lawatan ini yang sebilangan besarnya adalah guru-guru yang mengajar mata pelajaran travel and tourism dari bandar dan dari kampung sendiri dan juga ada yang dari daerah lain. Dan adapun tujuan diadakan lawatan ini adalah memberikan satu pengalaman kepada guru-guru dan juga memberikan selain itu juga memberikan maklumat mengenai dengan industri pengembaraan dan pelancongan. Dan untuk pengetahuan umum, lawatan ini adalah berikutan daripada salah satu daripada kandungan silabus ataupun yang termuat dalam GCO level Travel and Tourism, iaitu salah satu komponen dalam industri pengembaraan dan pelancongan, iaitu rumah tumpangan, penyediaan rumah tumpangan. Dan selain itu juga saya berharap guru-guru yang terlibat dalam lawatan ini akan dapat mengambil manfaat dari maklumat yang telah pun disampaikan oleh Mr. Desti Chang mengenai dengan produk dan servis yang mereka telah tawarkan. Subject Best Committee adalah sebuah komuniti yang mempunyai ahli yang terdiri daripada guru-guru dari sekolah menengah dan maktab kerajaan, sekolah Arab dan sekolah swasta. Akhir lawatan itu, Awang Rosman bin Haji Kasah, Timbalan Pengetua Akademik dari Sekolah Menengah Sultan Hassan menyampaikan sijil penghargaan kepada Awang Leslie Chang, pengasas Sembiling Eco Village sebagai tanda penghargaan, dan beliau juga menyampaikan sijil penghargaan kepada Dayang Rahimah binti Haji Ali, penganjur lawatan. Melalui lawatan itu, guru-guru mata pelajaran Travel and Tourism diharap akan dapat menggunakan maklumat yang diperolehi untuk diterapkan dalam pengajaran mereka.